Okay guys, assalamualaikum. Hari ni saya nak review kek lapis. Ada pelangi cheese. Tak makan dia. Apa membuang masa, jom kita cuba. Sedap. Dia ada warna merah, warna oranye, warna kuning, warna hijau, warna biru, warna purple. 7 warna dia ada. Korang boleh lihat kat sini. Sorry, sebab yang besar lah. Tak makan. Kalau korang nak try kek ni kan, korang kena pergi dekat Jalan Atas Palus. Korang nampak saya buat warna hijau, tulis kek lapis ala Sarawak. Korang pergi kat situ, korang beli. Murah je. Bye-bye.